warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua penonton. Okey, untuk hari ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak fix kalau kereta ni kereta Saga LMSD, Saga lama. Okey, kalau tengok yang RPM pasal dah teruncuk habis ni, kira dia maintain lah satu. Okey, macam mana saya buat tu? Okey, so bila sebelum ni kereta ni, bila saya tarik cok, okey, lepas tu bila dia engine dah cukup panas. Okey, kalau tengok temperature situ, dia dah cukup panas, tapi bila saya turun cok habis je, engine akan mati. So macam mana nak fix benda tu? Okey, first okey, untuk yang bahagian cok ni saya tunjuk macam mana. Okey, so boleh tengok bawah ni carburetor kan. Okay, bila korang pusing skru tadi, okay, pusing yang belah bawah tu, dia akan, korang akan perasan RPM korang akan naik. Okay, so saya boleh tunjuk demo. Okay, sekarang cok dah turun habis. Okay, nampak dia 1 RPM kan. Okay, saya try pusing eh. So korang boleh tengok dia naik sikit. So lagi banyak korang pusing, nanti RPM dia naik tinggi lagi lah. Okay, tapi kita kena ingat, kita kena balance kan, supaya kita tak terlebih minyak pula. Kalau terlebih minyak nanti kita punya fuel tu cepat habis lah, cepat dia, fuel kita akan cepat di consume lah. Okay, so yang untuk yang kedua adalah aircon. Okay, bila kita on aircon je, kereta ni akan bergegar. Okay, sekarang tak bergegar kan, sebab tadi saya dah pusing yang bawah tu. Okay, saya tunjuk eh. Okay, so sekarang saya dah normalkan balik pusingan tadi. So nampak dia akan, dia duduk balik dekat 1 RPM. So okay dia eh, bila saya on aircon, kita akan bergegar. Okay, so kali ni mungkin sebab saya dah setting jap, saya nak tunjuk benda yang nak kena setting sebenarnya untuk kalau aircon korang bergegar, bila on je kereta bergegar. Okay, so nak adjust dia kat mana, jom saya tunjuk. Okay, so sekarang okay, ni kita tutup aircon kan. Okay, pasal tak bergegar, bergegar macam tu kan. Dia biasanya kalau buat on aircon je bergegar, lepas tu kalau kat traffic light, bila tekan minyak, dia akan mati. Kereta akan mati kadang-kadang. So kita kena press minyak dekat bawah tu sikit, baru boleh jalan. So ketat, kita cuba ketatkan sikit skru tadi. Tadi saya longgarkan ke belakang, ni saya ketatkan ke depan eh. Sekarang bergegar kan, so tutup aircon dulu. Okay, so saya dah ketatkan. Okay, jom kita try tengok eh. Tak gegar lah. Nampak benda ni pun tak gegar lah. Lepas tadi gegar kan. Ni tak gegar. So nampak RPM pun bila kita tekan aircon, dia press sikit minyak. So kalau kita tutup aircon, dia maintain kat situ lah. So kalau korang nak balance, boleh. Contohnya aircon ni kan, tekan dia rev sikit. So kalau kita nak bagi dia balance sikit, boleh. Apa yang kita boleh buat, kita off dulu aircon, kita main dia, adjust sikit sampai kita dapat sweet spot. Sampai kita dapat RPM yang kita nak lah. So contohnya sekarang 1. Kalau saya tekan, dia naik sikit. Okay, so saya nak bila saya tekan je, dia maintain juga dekat situ 1. Okay, jom tengok. Okay, so kita try eh. Kita try on aircon. Ni kira dah sweet spot lah ni. Sebab dia, bila dia tekan minyak pun, dia tak naik sangat.
So dia maintain dekat satu. So korang nampak dia tak adalah gegar mana pun, nampak. Ini kira okey lah ni. Kalau nak bagi dia adjust sikit naik boleh. Jom kita try naik sikit je, sikit je. Okay eh, try eh. On aircon. Haa, ni cantik. Haa, ni boleh lah kira okey lah ni. Tak bergegar. Okay tu, minyak pun maintain satu. Okay. So, ni just in case saya share. Contohlah emergency, korang travel jauh. Lepas tu kereta ni memang jenis bergegar-gegar punya lah kalau kat jalan kan. Lagi-lagi kau kat traffic light. Itu paling sakit hati. So ini bukanlah permanent fix sebenarnya. Benda ni orang kata basic. Okay, basic untuk kita fix dia. Okay, so contoh kalau jadi macam kat korang benda ni, dia bergegar lah. Lepas tu enjin bila tolak cok ke dalam, dia bergegar lepas tu mati. Dua benda tu lah saya suruh anda boleh adjust. Adjust yang bawah tadi dengan adjust yang atas tu. Atas tu untuk aircon lah. Kalau kita on aircon, atas tu akan automatic tekan minyak sikit. Okay, kalau yang bawah tu korang adjust lah bagi dapat sweet spot kan. So kalau macam ni kira okey lah ni. Dia tak ada bergegar pun. Okay, so saya rasa itu sajalah daripada video saya kali ini. Saya harap ilmu ni bermanfaat untuk korang semua. Sebab ni kereta jenis lama, carburetor. So harap-harapnya ilmu ni berguna lah untuk siapa-siapa yang pakai kereta model ni. Okay, siapa-siapa yang pakai enjin jenis carburetor ni. So saya rasa itu saja. Terima kasih kerana telah menonton. Jangan lupa klik butang subscribe. Tekan butang like sekali. Dan jangan lupa kalau ada pertanyaan ke, bolehlah komen. Walaupun saya bukanlah komen pun, saya share je apa yang saya tahu. Okay, so sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.